Kita nak makan. Kita berhenti dulu gurun. Jamak dulu. Jamak kita makan. Makan di sini. Kita target pukul 2:30 kita gerak daripada gurun. So kita sampai border lebih kurang dalam pukul sebelum pukul 3:30. 3:30 ha? Kita target. Lepas kita ambil insurans dulu. Tapi aku takut dia delay dekat tempat insurans tu. Dekat Canggung dah. Ha, Canggung. Okey, settle. In KN. Alright. Okay, buat lah. Sahabat-sahabat sampai syurga. Amin. Okay, solat dah settle. Kita pergi supper dia. Mari. Najib okay? Abang okay bang? Okay. Alhamdulillah. Daripada KL ni, jauh ni. Lagi. Baru jalan sampai. Ha? Lebih pun jalan. Lebih pun jalan lagi, betul. Apa? Okey. Jom, kita pergi Ramli. Ramli. Ada orang nak pergi makan mari. Fuh. Pak, jom. Aku tak nak ambil lebih RM10. Ha? Kita pergi makan. Kita makan apa? Mari kita makan burger. Mari. Bergembira. Jangan makan berat-berat. Ha. Oh, cute. Ha. Ramli Burger. So, okay. Order lah. Burger apa dia? Original beef. Tu yang set RM9 tu. Ambil oblong. Kau ambil oblong. Lamb oblong. Set lah. Sekali lah, kolek-kolek. Sekali kolek-kolek. Saya nak tu, original beef chicken. Banyak kok. Air. Bodoh sekali ya? Air ya, lemon tea. Saya pun nak lemon tea. Okay. Okay guys, siapa-siapa yang nak memiliki baju X-Series. Ini baju X-Series eh. Tepi dia. Tengok. Depan dia. Ni nama dia cross border. Art of Jealous. Ipoh Phuket. Okey. Nak kasih hormat Roger. Bawa. Dia makan burger. Betul-betul jadi kau nak bantai harimau menangis lagi kan? Betul-betul lapar kan? Betul-betul menangis. Oh, menangis lagi. Bok, menangis tak? Awak dah tidur. Ambil apa? Chili sauce? Kena ambil juga ni. Mesti. Oh, bang. Macam ni, bang. Apa? Apa? Haa, dah. Sorry, tangan kiri. Nah, mana kentang lagi. Haa, dah. Oh. Dari 700 lebih kilometer. Baru. Ini baru. Berapa? 1 lebih. Daripada Danok nak ke Phuket tu dalam 7 jam. 6-7 jam. Haa. Ini pun dah rasa tak kena habis ya mah. Boleh sikit lagi tu. Potong. Berapa harga dia? Ini daging berapa meh? Danok daging kau. Lalu orang ya. Tu simple je set lah. Biasa lah. Ramli ya. Ramli dengan Talib. Ramli dengan Talib. Ramli burger. Daun. Daun. Sedap tu. Bapak dengar suara ke? Dua set. Dekat kadu. Dia dah kenyang. Oh, kenapa abang? Kenapa diam ni? Dah nak ke belakang? Ada. Kena konsentrasi belakang kalau tamu saya dulu. Ni dah take fire. Ni dah high fire ni. Dah makan pun dah baik. Ni kuajo. Dia paling laju tadi tengok dia berdua orang. Ketiga orang hilang. Dia ni pun terkantik. Ya bang, dia ajak saya main bang. Ada. Balik nak main. Saja bukan ni. Bagilah angin kat bok. Sentuh tu. Bagi angin kat bok. Sudah hilang. Dia pun batal apa. Awak saya kembang kat juru ni. Jangan weh. Bok nak masuk siam ni. Nak masuk 350 ni. Apa jaga? Super chat. Talin terus. 350. Tinggal motor sekejap. 2 jam siap. Pasang. Lepas tu throw. Apa nak laju. Mai. Ada padat kan. Ni. Tu guru besar. Guru besar time management lah. Dia jaga time lah. Dia dah isap okok dah. Kau pun tak isap okok. Saya kan dia bawa otak keluar orang. Management, apa isap?
Sokok dulu, sokok tak boleh. Kita betul 2:30 kita gerak. Tak kira kan makan masa. Burun, burun. Burun kita terus pergi Danau ah. Pergi Calon. Cuaca sangat panas. Alhamdulillah. Belakang saya Mr. President. President. Oi, lain macam tu siu. Ada servis lah kita lah. Kita panggil pit crew lah. Habis semua helmet delap ke ni. Sayang kawan-kawan tu. Baik, terima kasih Joy. Mana lah? Tengah kan? Baik. Baik, ada makna tu. Ada lagi kan? Mana nak baik tu? Siapa? Siapa lagi? Bob. Ada. Jom. Mari. Bismillahirrahmanirrahim. Bob, jalan dulu, Bob. Super Chai. Jom. Bismillah. Bahan al-lazi taqana hadha wa salamu. Inna rabbina lamun qalib. Amin. Ya, dah kenyang dia. Berapa dengar suara? Dia dah high five aku dengar suara. Aku kanan-kanan cuba. Asyik boleh kanan. Langkawi, mana ada orang bilang kawi?
Masuk, lampan, lampan, lampan. Lampan, lampan. Haa, lampan, pondok. Kanan, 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 kanan. Long throttle. Sampai apa ni? Tol hutan kampung ah? Eh. Ya, ya tol hutan kampung. Tol hutan kampung. Ah, waktu kata roket tu pagi subuh baru sampai sini. Ha, ah, kebanyakan je orang solat subuh kat sini kalau naik order. Ha, ah, surau ni kan. Ha. Kita nak. Hup. Kita nak ni ah. Kita nak subuh sini ah. Aha, subuh sini. Ah, ya, ya, ya. Boleh. Betul ah. Lain layan dengan tu, layan kat dia. Itu tidak lain aja. Teman, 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 teman. Jadi kita pergi kiri ya. Eh, okey. Apa nama isi ini? Minyak lah. Lah dekat mana? Lah dekat BSP depan tu. BSP border. Yang last lah. BSP belah kanan. Ha, itu semua penuh-penuh. Kalau boleh bubur dekat. Okey, kita kiri. Kita dah sampai tempat insurans guys. Kita ambil insurans kita. Pastikan nama cek, nombor pasport cek. Lepas tu apa lagi detail-detail perlu kita cek. Kita cek, okey. Kalau boleh tukar okay. Layak sini, kita boleh aku swipe pasal awal ni. Swipe. Janji aku swipe. Swipe. Tak ada hype. Jangan pakai glove lah, sampai dekat border. Lagi kan susah. Aha. Lepas tu pasport okay. Ke apa benda ke, standby letak dekat windshield ke. Bawa pelan-pelan je. Tak pun jap lagi bawa seat kan, dekat sana buka dulu ambil. Siap-siap. Tak ada kalut. Ya, betul. Bye. Bye, bos. Ah, lepas tu off cardo. Off cardo. Off lah. Off cardo. Off cardo. Off tekan 2 kan? Ah, tekan bawah. Battery status 75%. Ah, satu skru. Ganti sini. Ah, boleh. 8 biji motor kak. 8 orang tu. Yang 8 orang itu tu. Ah. Haa, jap, motor ni ni. Eh, bukan. Mana?
Siapa nama yang order apa? Siapa nama yang order? Nama Nazar. Tak plate number. Plate number ni 733 ni VGS ni. Eh. Oh VGS ni ah. Ya ya ya. Ah betul RAD 426 ni. Ah tu. Jun 1946. Ah okey. Ah tu. Oh, dah tu lain dah nombor. Ya. Yeah. Oh, yang buat aku dulu. Arabi. Tak apa, boleh boleh tukar. Nanti cakap kat akak tu suruh dia tukar. Boleh tukar ke? Tak, dia aja. Nombor pasport dia lain. Ah, tak apa kita tukar kita ha, buat lain. Padang je nanti. Ah, padang je. Padang yang terbaru. Boleh lah. Saya. VGS. VGS apa? VGS 5886. 5886. Oh, kecil apa? Ha. Okey, saya. Rabi. Rabi juga. Arabi. Ha. Cakap saya Kap. Okey QRR. Ha siapa nama? 8771. Ha. Okey free kereta. Kap pun kap. Okey check ah nama. Bok boleh tak ada. Ye ye. Check nama nombor plate. Ye. Okey. Tak sebab tak ada. Kalau roblox kat Thailand tunjuklah. Ha, kalau dia tak ni kalau dia tak ada. Thailand tunjuk ID. Ha, ha. Kalau immigration bagi ni yang tu nak white card. White card ni jangan hilang. Balik nanti dia ada kerat dia bulan pasport tau. Benda tu jangan jangan hilang. Yang kecil ni. Ah yang kecil tu. Dalam pasport. Ah dalam pasport. Ha. Yang belakang. Yang belakang. So, ni tu itu pegang tak lagi nak bagi. Ha. Yang ni pasport. Ha ni, yang dengan pasport. Ni dengan pasport. Yang ni dengan grant. Yang ah ni dengan grant. Yang ni pasport. Ha. Ha. Tapi dekat Malaysia tak payah. Lepas daripada Malaysia tu kita berhenti tepi baru kita isi. Mana dah ni 2 keping kan? Ah 2 keping. Tu je kan. Ha. Satu nanti kita ambil satu nanti kita ambil untuk bawa balik. Satu lagi dia tinggal. Satu lagi nak return masa. Ha, nak return. Time nak return. Check out juga. Ini satu hari bagi nanti balik satu lagi. Ya. Okey dah, semua complete eh. Ha ni letak dalam pasport tapi pasport dekat Malaysia tak payah letak lagi. Dah dekat tengah-tengah lagi kita nak bagi pasport sana baru letak. Alright. Ha. Ada. Yang ni dekat grant. Yang ni belakang dah sign dah. Tu dia tahunya. Bawa mana sticker bawa? Ada lebih satu je nak. Okay, kita dah settle insurance. So, kita nak masuk. Kita nak bergerak ke border eh. Tadi askok tu cakap tak? Meja tu dia nak buang. Ha? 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 Bukan kedai ni. Ingat awal ingat kedai motor ni. Ha? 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 Kita sikit lagi. Sudah mau sampai. Canggle! Aduh, hai. Apa ni? Apa ni? Wah, ini pasal nak cari kedai skru ni. Ani, ni ni apa? Bahaya yo. Ha, ni. Oh, jaga bahaya. Okey, kita tunggu in repair motor dia skru exhaust cabut tadi. Dia racing dengan abang BMW tu. Tengok cara. Tengok cara abang BMW tu custom. Tak lagi kau ada tahan kita kat border tumpah. Redoh je lah. Dia ni tahan A lah. Eh, potong dia. Potong dia. Salah eh. Kalau dapat settle dekat border cepat, SIM card cepat, tukar duit cepat, lagi cantik. SIM card dengan duit tak ada masalah. Tu yang dekat insurans tu. Takut jadi masalah kat situ. Dekat pasport tu. Ni apa, kanan? Kanan, kita ambil kanan lah. Straight lah, straight. Wait. Kedai motor ni yang sebelah kanan? Mana? Ke apa? Ni apa? Ni showroom. Kalau tu pas showroom ada bengkel dia. Tak apa, tak apa. Tengok kat dalam ni. Aku dah ikat sementara ni. Tak apa. Kita tengok kat siam nanti. Dekat terang ke? Pekan terang kan? Ada kedai motor banyak. Boleh tahan ke sampai terang tu? Kalau tak, tapi jangan laju lah. Pelan-pelan. 1-2-3 macam tadi lah. Maintain macam tadi. 1-3 boleh? Boleh. Tak apa. Kita monitor dia punya skru. Siapa ada buat tools? Tak ada. Motor kuning. Ni siam ni. Bila relax weh, ada tak panas bang. Kita panas weh. Main lah. Motor dia mahal tu. Alamak. Dia ingat dia Tony Stark tau. Oh, skru panjang je tengok. Skru panjang je. Apa? Skru tu tengok macam panjang okey je. Ikat sikit je. Oh. Najib mana Najib? Patan Najib. Najib mana? ada. Ya Allah, baru nampak. Ingat tak ada ni. Asal tak ada? Macam apa? Panjang lah Najib. Dah on kot. Tu. Tu. Macam baik je. Hello, testing. Tu ada. Tadi tak dengar. Ada. Tahu lah aku macam ni. Okay, jom.
Jom, masa ni, masa. Ha, kita dah. Tak pernah fikir. Masa dah. Weh, makcik, makcik kau pisah tu dah panggil. Ha? Ha? Jom, jom, jom. Support dah. Jom, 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 jom. Lampak lah. Najib, dah minum belum, Najib? Kado, kado, jangan lupa, kado on. Najib, dah minum, Najib. Eh, buat apa? Eh, Najib mana Najib? Kita jadi susah hati tu. Takut petang hujan. Tapi ni tengok Allah bagi. Allah akbar. Jelas, clear. Oh. Syukur, syukur Alhamdulillah. Okay, lagi beberapa kilometer. Kita sudah sampai Bukit Kerita punya border. Ambil lorong motor. So nanti sekejap lagi keluar pasport. Tunjuk yang kat Malaysia punya tak ada masalah. Pasport saja. Yang dekat Thailand ni kita kena berhenti dekat kaunter tu. Kita kena turun semua. Bubur white card dalam pasport. Lepas tu kita pergi cop pasport. Depan sikit baru kita settle yang motor punya insurance. Punya grant. Lepas tu kita sampai Danok. Kita tukar SIM card. Kita tukar duit. Lepas tu kita pantik. Hai, dari macam pasti terus. Kita tengok border nampaknya lengang. Agak-agaklah kita settle dah. Alhamdulillah. Agaknya kita settle dalam masa setengah jam sahaja. Setengah jam ah. Insya-Allah doakan. Agak-agak tak ada. Boleh tak RM20 je. Agak-agak boleh Malaysia tak buat. Tak buka payung abang. Kalau dia buka payung roblok habis. Habis. Apa boleh cakap pandai cakap depan ah? Orang boleh pandai cakap depan kan? Boleh lepas. Awak kena tengok. Bang, mic dekat sikit bang. Motor, motor belah kiri, motor belah kiri. Ni, ni, belah kiri. Kereta. Motor sikal, motor sikal. Kalau boleh rapat-rapat. Rapat-rapat. Bagi dia tak lampai esok ke apa betul. Kan boleh orang. Dia harapkan lah. Bismillah, baca bismillah. Bismillah tawakkal tu Allah la haula wala quwata illa billah al amin. Assalamualaikum. Daripada Ipoh. Ha. Ha? Macam ayam ah. Ipoh tu eh. Seorang KL, lain semua Ipoh. Ha, okey. Assalamualaikum. Okay. Terima kasih bang. Okay. Bye. Okay, assalamualaikum. Terima kasih bang. Ya. Okay, satu lepas. Oh. Depan lagi pasport. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Weh, jawablah alhamdulillah. Weh, clear weh. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wa ni'mal maula, wa ni'mal nasir. Clear lah. Pasport. Ah, sini pasport eh. Pasport bang bro, jangan tinggi lagi. Pasport dalam motor. Hai, mana? Depan lagi ya. Depan tu. Bangkah tu tak ada ni, lorong belah kanan ni. Oh, first time motor ni masuk. Siam. Okay, kita berhenti untuk pasport. Pasport saja ke tak? Pasport saja. Alright. Pasport saja. Mati. Kita dekat tempat apa custom. So dia orang tengah tunjuk muka seorang-seorang. Okey. Yeah. Fuh. My baby. Awak first time masuk di Thailand tau. Kita cakap dengan motor ni. Okay, kita dah lepas 4 biji. So, lagi 4 biji. Ni apa? Custom ke immigration? Ni immigration, sorry. Yang custom depan. Balik. Yang custom balik. Okay, berapa biji ni? 2 biji. Kita akan lalu lagi satu polis. Motor ikut kiri ke? Kang aku banting kiri ke? Kiri bang. Ya. Kiri. Ya. Dia pulih yang pulih tu. Ya. Lalu lah sini, sekarang jadi hair pula. Motor ke kiri? Oh, dah.
Faham kata lah. Assalamualaikum. Jalan lah, mah. Okay, terima kasih. Bye. Terima kasih, bang. Yeah. Alhamdulillah. Ya Allah, senang macam tu. Ah, tu lah berkat solat. Berkat doa. Berkat doa sahabat-sahabat kita. Haa, syukur. Haa, depan JPJ. Depan JPJ. Haa, depan JPJ. Side mirror tak ada lah. JPJ lori. Okay, ni standby lagi kita berhenti dekat ofis dia belah kiri ni. Belah kanan ni, ha. Itu JPJ siap. JPJ siap. Hello. Okay. Bye. Okay, kita berhenti dekat sini. Semua buka helmet, bawa pasport, white card bubuk dalam pasport. Eh, jangan. Dia kalau dia tak minta, jangan bagi. Kalau dia minta, boleh bagi. So, pejol seorang kan. Berat, bro. Jom, jom. Sebelum ramai. Ah, lambat. Beratur pergi mana? Langkawi je? Koma ni. Elok boleh duduk Malaysia, nak pergi siap. Tumpuk. Buat entah. Buat pelantau. Ada, Bob. Eh, okay, station yang ni so, kita dah lepas. Kita akan pergi depan tu satu lagi. Oh, nasib baik kita cepat. Oh, tidak geng-geng motor datang lagi kita pening. Baik. Sawa dekat, makan ikan siasat. Jom. Ah, depan, depan, depan. Eh, mana? Dah, turun, turun Nazar ni bagi komando. Haa. Dah dah, nak korang standby lah. Eh, depan ni. Dekat sekali je. Lama sikit, dua kali, dua second. Ha, depan ni ada seorang polis. Dia tak tengok apa eh? Oh, dia tak tengok, tak apa, tak apa. Simpan eh. Ha, dia tak tengok apa, okey. Tapi geran boleh simpan eh. Geran boleh simpan, geran simpan. Tak apa, simpan dekat tempat tu, dekat tempat topang. Dah jalan belum ni? Dah. Ha, okey, lambai dekat kamera. Pergi dekat motor aku, dekat kamera aku dekat-dekat. Okey, jalan. Jalan. Ui. Bau sampai. Eh, depan yang depan tu. Depan lagi. Depan sikit. Oh, not here. Yang depan sikit ada tempat dua tukar duit dekat dalam. Oh, bukan ni. Tu depan tu yang ada warna biru. Oh. Ada meja tu. Eh, kita akan tukar duit dekat sini. Dekat akak ni, pakai tudung ni. Tudung mana? Ah, boleh, kiri kanan boleh, dua-dua boleh. Ambil yang SIM card warna pink tu. Depan sikit, bang. Boleh, ya. Jadi semua pasport, semua geram ni simpan, ha? Ah, simpan.